Okey, sifu-sifu, hari ini kita mencubakan black juice dengan roti dengan single cook lah. So, kita ada dekat Perang. So, kita try boleh dapat. Tengoklah rezeki apa-apa. Sikit tapi video lah. So, yang ini kita punya angles mantap pun Mr. Alan Hill. Dah kena dah. Yes. Sifu sudah strike ya. Sifu master power black juice so sekarang kita boleh suara besar sikit sebab sini punya ikan memang pandai. Tai ji seng. Gila. Lali. Inilah power tu. Ini monster. Mantap Blazers. Zong back tu. Still keluar. Memang power. Ikan yang power. Rock band pun power. Ini rock apa? Kuning. Kuning, better song. Better song. Tak faham ya. Ikan ni dah menghala ke pam tu. Pening tu. Tahu tu ya. Red tail. Dah nampak ikan dah. Okay, adakah ikan predator boleh makan roti? So, inilah mantap. Yes. Black juice memang mantap. Red tail roti. Black juice. Red tail pun makan roti juga. Itulah black juice. Memang mantap. Okay, black juice ni memang target lah untuk ikan sedut-sedut macam patin, mekong, rohu. Dengan liko selawat. Okay, so yang ini kita memang lucky lah boleh dapatkan red tail catfish. Is it a
Wow. Red tail, red tail. On roti ya. With black juice. Yes. Mantap. Wow. Oh, good size. Size mega ni. Kita punya anchor, Mantawa, Sifu Allen Liao. Memang mantap. Padu. Power. Mantap. Halo, Sifu. Cakaplah sikit, Sifu. Ikan predator makan. Oh, oh. Makan roti pula. Dengan black juice. Ha? Okay. Okay, thank you. Thank you.